saya bukan Safwan. Hey, sinilah, sini. Ha, main sini. Jom. Jadi dalam proses 3D ni, antara proses yang awal ialah proses mereka watak. Untuk filem geng, kita ada macam-macam karakter. Ada karakter budak, remaja, orang tua, Melayu, Cina dan India. Jadi, kita kena tentukan watak yang kita nak model tu fizikalnya selari dengan personaliti yang telah ditentukan. Kita ada lebih kurang 12 watak utama. Tapi, kalau kita campur dengan semua binatang, orang kampung, kita dah model lebih 100 karakter. Walaupun karakter tu hanya keluar 1 saat atau 2 saat, kita masih kena design dan model dengan teliti. Biasanya, kita akan model karakter ini dalam keadaan tangan terbuka atau T-pose. Ini adalah untuk memudahkan proses kita meletakkan tulang dalam badan itu. Zaidlah yang akan terangkan proses ini dengan lebih lanjut. Silakan. Ah, betul tu. Orang 3D pun kena ada tulang juga. Kalau tak, macam mana nak gerak? Dia punya bahu dia, siku dia, pergelangan tangan dia, setiap sendi jari ni semualah kita kena letak. Tapi bukan badan je kita kena buat. Ekspresi muka pun kita kena sediakan juga. Jadi proses ni memang rumit. Satu karakter sampai 3 hari buat baru siap. Ingat tak Safwan cakap tadi ada berapa karakter? 100. Ha, nasib baik kita ada cipta satu program ni yang percepatkan daripada 3 hari kepada 1 klik. Cepatnya. Ha, dah siap. Sekarang mari kita pergi ke animation department. Selamat datang ke animation department. Di sinilah tempat kami menghidupkan karakter. Saya cakap hidup, bukan gerakkan. Sebab dalam animation ni, kita kena memberikan watak tu perasaan, buat dia berfikir dan juga ada personaliti masing-masing. Dalam keadaan yang sama, setiap watak ni akan bertindak dengan cara yang berlainan. Kalau seorang yang berani terkejut, tapi kalau dia menakut, ha, nampak bezanya. Pandai ada berlakon. Kat sini, semua animator kami macam pelakon juga. Untuk menyenangkan kerja, kami telah merakamkan lakonan kami sendiri untuk dijadikan rujukan. Wuih, mengerikan. Mata dia merah sangat. Gigi dia tajam. Ha, dengan adanya video editing, kita bolehlah meneruskan proses seterusnya iaitu blocking. Dalam proses ini, kita akan menunjukkan asi-asi utama berdasarkan personaliti karakter tersebut. Pos semua tu tak kira bagus dah. Tapi takkanlah kita mau tengok animasi yang macam ni aja kan? Jadi, di sinilah kami melengkapkan animasi itu dan menjadikannya lagi cantik. Ui, mengerikan. Mata dia merah sangat. Langkah seterusnya, ekspresi muka. Walaupun nampak mudah, tapi ianya sangat penting. Sebab melalui ekspresi muka ni lah kita dapat menyampaikan perasaan dan pemikiran watak tersebut. Ui, mengerikan. Mata dia merah sangat. Gigi dia tajam. Kalau dia tangkap kau. Animasi yang telah siap masih dalam keadaan hitam dan putih. Jadi, tugas kami rendering team akan mewarna semua animasi geng ni dari mula sampai habis. Dalam proses lighting, kami menggunakan 3-point light system. 3-point light system ni terdiri daripada main light, fill light dengan back light. Ah, dari situ, kami akan memberi cahaya kepada watak mengikut waktu scene tersebut. Jadi, untuk waktu siang, kami akan menggunakan cahaya berwarna kuning. Pada waktu malam pula, cahaya yang digunakan lebih kepada warna biru. Dalam proses set and background, pada mulanya kita akan buat research dulu. Kami telah masuk ke dalam hutan kampung untuk dapatkan banyak gambar. Lepas tu, kami akan susunkan semua modeling yang dah siap ni mengikut camera angle untuk dapatkan composition yang cantik. Ha, oleh kerana geng adalah untuk paparan wayang, jadi kita kena render final output kepada format yang besar. Ha, bayangkan macam komputer belakang saya ni. Satu frame mungkin ambil masa lebih kurang 20 minit. Satu saat ada 24 frame.
Bayangkan film geng adalah 90 minit. Boleh tak siap? Haa, nasib baik Mimos datang menolong. Menerusi program Knowledge Grid Mimos, kami telah menggunakan kemudahan rendering farm mereka untuk menyiapkan keseluruhan rendering film geng. Haa, macam itulah proses rutin kami di Mimos. Selepas semua proses rendering habis, keseluruhan film geng dah ada warna. Tapi, belum habis lagi. Ada proses lagi selepas itu yang diberi nama compositing. Biar Faiz yang terangkan. Faiz! Okay. Ha, di sinilah kita buat compositing. Tugas kami adalah untuk mencantikkan gambar-gambar yang dah di-render dari segi warna dan juga kesan-kesan khas. Cabaran dalam compositing ni adalah untuk menonjolkan mood yang sesuai untuk disampaikan kepada penonton. Sebab dalam geng ni, kita ada banyak sangat mood. Kita ada seram, sedih, ceria dan juga elemen-elemen fantasy. Dalam compositing ni, kita boleh buat macam-macam. Contohnya, kita boleh buat scene yang siang jadi malam. Ha, untuk melengkapkan filem ni, kita kena buat sound effects. Tahu tak bunyi-bunyian daripada filem geng ni, semuanya kami reka dan rekod sendiri. Daripada bunyi sayap kelip-kelip tu, sampai bunyi hantu durian mengaum. Ha, kita berjumpa lagi. Sayalah editornya. Dalam proses ini, kita akan menggabungkan audio dan visual dan membuat sebarang penyuntingan yang diperlukan. Filem geng ini pada awalnya berdurasi selama 108 minit tetapi telah disunting menjadi 90 minit. Ini adalah kerana kami telah menunjukkan kepada focus group dan dari maklum balas yang kami terima, kami telah membuat keputusan untuk memendekkan filem ini untuk menjadikan ianya lebih padat dan menarik. Apa pandangan orang tentang filem ni? Ha, kita lihat. Hebat! You have to watch it. Everybody has to watch it. It's great. Memperbesarkan, memperkenalkan lagi misteri mata dunia. Dapat 5 bintang berapa? Saya tak dapat bintang, saya bagi matahari terus. Saya amat banggalah dengan kejayaan orang kita yang boleh mengeluarkan sebuah filem seperti ini. Okay, out of 5 stars, sir. Give it 10. Give it 10. Pakcik, saya diberitahu ada perkembangan terbaru tentang misteri hantu durian. Betul tu. Sebenarnya... Sebenarnya tak ada apa yang kembang tu. Jangan bagi tahu apa-apa. Betul, Kak. Tak ada apa-apa yang jadi. Betul. Kita orang cuma kena kerja dengan hantu durian. Ular besar. Hantar besar. Dengan Kak Ros je. Apa korang buat sama? Dengan siapa? Ha, lepas tu kita orang jumpa Opek. Ayuh. Pengembaraan bermula. Akan datang hanya di Pawagam. Ha, jangan lupa tengok cerita kami. Tengok. Harapan kami di Las Kopas ialah untuk anda datang beramai-ramai untuk menonton filem geng ini di Pawagam. Kerana filem ini sesuai untuk semua lapisan masyarakat, tidak mengira bangsa dan peringkat umur. Dan jangan lupa, filem ini merupakan filem animasi 3D yang pertama dari Malaysia. Jadi berikan sokongan. Saya harap kamu semua datang tengok filem geng bersama-sama dan yang paling penting sekali, jangan cerita rompak. Jepun film ini sesuai dengan semua orang Malaysia, jadi tidak peduli anda adalah orang mana, sila tonton. Ha, filem kita dah siap. Jangan lupa tengok ya. நண்பர்களே, உங்க பாட்டி, தாத்தா, அம்மா, அப்பா, அக்கா எல்லாத்தையும் கூட்டிட்டு இந்த படத்தை பாருங்க. Harapan saya selepas filem geng ni keluar, filem-filem 3D Malaysia akan lebih dikenali ramai di seluruh dunia. Ha, korang suka tengok Upi Ipin tak? Ha, kalau suka jangan lupa saksikan mereka di Pawagam nanti. Okey? Ha, dalam filem geng semua ada. Jom tengok.
Jangan lupa tengok ini filem 7 kali 1 minggu, 30 kali 1 bulan. Lepas tu beli DVD original, tengok di rumah dengan semua orang. Kena tengok, perlu tengok dan pastikan tengok. Memang best. Best, baik. Alia, wang, wang, isi lekang, geng.